Halo dan Shopee dan selamat kembali kepada satu lagi video review kita. Dan untuk video kali ini kita ada SONICGEAR Titan 9 BTMI. Sila tonton. Wow, ini set speaker yang sangat besar. Dari kotak dia saja kita dah boleh agak speaker ini besar, dan aku terpaksa nyakotakkan Titan 9 BTMI ini di lantai. Dalam kotak ini kita ada dua set satellite speaker, satu subwoofer dan aksesori seperti kabel-kabel termasuk kabel sambungan jack 3.5mm dan juga kabel antena, dan juga aksesori lain seperti wireless microphone ini dan juga remote control serta bateri untuk kedua-dua alat ini. Spesifikasi asas SONICGEAR Titan 9 BTMI ini, satellite speakernya dilengkapi dengan 3 inci driver dengan impedance sebanyak 4 ohm dengan output sebanyak 19 watt setiap satu. Manakala subwoofernya pula dilengkapi dengan driver 6.5 inci dengan impedance sebanyak 6 ohm dengan power output sebanyak 30 watt. Selain itu, total system power adalah 120 watt, manakala pure system powernya adalah 60 watt berserta dengan frekuensi respon di antara 50Hz hingga ke 18kHz. Dan speaker ini juga dilengkapi dengan Bluetooth 4.2. Dan sekarang kita masuk review. Secara keseluruhan reka bentuk agak bertentangan dengan taste aku sekarang. Tak semua taste sama, so tak apa. Ianya besar dan menyelah, sangat-sangat menyelah. Kalau letak ni di ruang tamu mesti nampak dia dulu. Terutama sekalinya subwoofer ni. Subwoofer ni dah kira macam sebesar PC lah. Boleh kata yang subwoofer ni adalah bintang utama, yang tujuan dia bukan untuk disorotkan. Corak geometrik dengan outline yang sangat tebal ni memang untuk bagi dia pop out. Bertambah menyelah lagi bila dihidupkan lampu LED RGB yang besar ni. Macam ini. Nampak? Lampu LED ini juga berubah bentuk mengikut bunyi yang dihasilkan, sama ada dari segi bunyi speaker ataupun mikrofon. Testing 1 2 3, testing 1 2 3. Hello dari Shopee, dan ini adalah ujian mikrofon untuk Titan 9. Terdapat beberapa mod di speaker ini, iaitu auxiliary, Bluetooth dan juga radio FM. Terdapat juga slot untuk USB dan juga card reader di bahagian hadapan. Akhir sekali terdapat 2 lubang jack untuk mikrofon, jadi berserta dengan wireless microphone yang diberi, korang boleh berkaraoke dengan 3 orang serta. Dari segi kualiti binaan, aku boleh agaknya ni dibina daripada fiberboard dan juga plastik. Satellite speaker ini bersaiz 12cm panjang, 12cm lebar dan berketinggian 35.5cm. Manakala subwoofernya pula bersaiz 24cm lebar, 35.5cm panjang dan ketinggian 35.5cm. Secara keseluruhannya satellite speakernya terasa agak ringan tetapi sangat kukuh, manakala subwoofernya terasa berat, solid dan padat. Cuma aku rasa grill plastik ni yang buatkan speaker ini nampak murah. Dan part yang paling penting sekali adalah audio. Dari segi audio, bright, sangat terang dan jelas. Kuat. Pastikan kalau korang pasang ni, volume ni tak mengganggu jiran korang. Tapi bagi yang aku paling suka pasal set speaker ini adalah korang boleh ubah setting bunyi yang sedia ada dari segi bass, treble dan juga echo untuk mikrofon dia. Tak lupa juga ada 4 mode equalizer untuk kemudahan korang. Dan kita ke bahagian terakhirnya dari segi pros and cons, rumusannya. Okey, dia punya pros dia, bunyi yang bright dengan bass yang padu, boleh di-customizekan sound bass dan treble, ada Bluetooth connection yang agak bagus, so korang boleh connect dengan phone korang, dengan laptop korang, dengan TV korang yang ada Bluetooth. Wireless, go for wireless. Karaoke, siapa tak suka karaoke? Binaannya agak kukuh. Dari segi cons dia, bila di offkan switch utamanya, semua setting yang korang dah set sebelum ini dengan momonya semua kembali kepada setting kilang yang asal. Kalau off pakai remote, okey, dia masih dikekalkan. Cuma bila off switch utamanya, maka hilang semua settingnya. Size dia bagi aku terlalu besar, terutama sekali subwoofer dia kan. Aku tahu ada setengah orang suka, cuma untuk aku secara peribadinya, aku tak suka bila saiz dia sangat-sangat besar. Jarak kabel satellite speaker yang agak terhad, terlalu pendek, membuatkan dia kena sentiasa berdekatan dengan subwoofer dia kan. Kalau dia boleh separatekan atau going for wireless, lebih fleksibel lagi untuk kita susun speaker ni. Dan akhir sekali adalah antenanya, sangat-sangat cikai. Sedih aku tengok. Jadi itu saja untuk review kali ini. Bagi yang berminat boleh dapatkan SONICGEAR Titan 9 BTMI ini bermula pada harga RM229 di link di bawah ini. Sekian, sampai di sini saja. Jumpa lagi di video akan datang. Sila like, subscribe, komen, share. Terima kasih dan menjumpai. Shalom.